Siapa tidak kenal akan pemilik nama Neelofa yang sangat cantik ini yang merupakan pelakon dan model wanita tanah air. Kejayaannya bermula selepas dinobatkan sebagai pemenang Dewi Remaja dan terkenal melalui lakonannya dalam Suri Hati Mr. Pilot. Dilahirkan di Kelantan, beliau ialah anak ketiga dan mempunyai 5 adik-beradik berlainan bapa. Bapanya Melayu dan ibunya Noor Kartini kacukan Pakistan. Sebelum ini berlangsungnya perkahwinan kakak sulung kepada pelakon cantik Neelofa ini. Yang menjadi perhatian dalam majlis tersebut ialah penampakan kelibat lelaki berusia yang duduk di sebelah juru nikah dan memegang borang nikah untuk ditandatangani. Adakah itu bapa kandung kepada Neelofa yang sekian lama menjadi tanda tanya peminat? Berdasarkan komen di IG, ada yang mengiyakan lelaki itu ialah ayah kandungnya. Hanya Neelofa dan keluarga sahaja yang tahu siapakah lelaki itu. Namun andai benar, tiada salahnya. Kelihatan wajah lelaki itu seperti Noor Nabila, kakak Neelofa. Apa-apapun, kami mengucapkan selamat bergelar suami isteri kepada kakak Neelofa serta pasangannya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.